Bagi penggemar makanan, jika anda ke Melaka tak singgah ke Makan Avenue, memang tak sah. Apa yang ada di sini? Nah, hari ini saya nak kongsikan kepada anda apa yang ada di Makan Avenue. Di sini disediakan 18 buah gerai untuk anda cuba. Ada macam-macam makanan, bermula daripada makanan tradisional hinggalah ke makanan fusion. Harganya pula jangan risau, sangat-sangat berpatutan. Selain daripada itu, dekorasi yang disediakan sangat memukau pandangan, tersusun cantik dan indah. Dihiasi dengan grafiti yang sangat menarik, membuatkan anda rasa tenang sahaja ketika berada di sini. Bila sebut Makan Avenue, inilah killer menu yang ada di sini. Apalagi kalau bukan cendol Kampung Hulu. Wow, cendolnya sangat menarik. Ada pelbagai jenis cendol yang disediakan. Antaranya cendol mangga, koktail, dragon fruit, jagung, longan, buah kabung, kelapa, madu laut, durian pun ada. Wow, harganya pula sangat-sangat berpatutan. Wah, wow, kalau anda rasa, saya yakin dan pasti terus anda jatuh cinta. Santannya diparut halus dan setiap cendol dihidang dengan satu scoop ais krim. Cendol Kampung Hulu ini terletak bersebelahan dengan Sungai Melaka. Apa yang menarik ialah anda dapat melihat Melaka Cruise menelusuri Sungai Melaka di tepi anda. Cendol Kampung Hulu ini dibuka pada jam 12.30 hari hingga 12.30 malam. Dan jika anda datang ke Melaka, jangan lupa untuk singgah ke Cendol Kampung Hulu. Memang terbaik.